Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel Cikgu Aya. Sebelum mula, jangan lupa tekan subscribe dan tekan loceng notification untuk mendapat update setiap kali Cikgu Aya muat naik video baru. Dan semoga bermanfaat lah dalam cuti-cuti ni dah. Okay. Hari ni Cikgu Aya nak ulang kaji differentiation ataupun pembezaan untuk pelajar tingkatan 5. Untuk pelajar tingkatan 4 tahun depan tajuk differentiation di tingkatan 5. Okey, differentiation ataupun pembezaan ataupun differentiation. Sebab dia ni ulang kaji, jadi Cikgu Aya buat sampel-sampel dulu untuk ingat-ingat sikit. Yang ni soalan tulis saja. Okey, bezakan y sama dengan 9 x tambah 3. Jadi dy per dx ni ialah kecurunan 9. Ni kalau saya lukis, kalau saya ada y sama dengan 9 x tambah 3, kalau kita dulu cari kecurunan kita dapat 9 kan. M ni ialah dy per dx 9. Ataupun kalau kita lukis 9x tambah 3, gambar dia macam tu kan. Kecurunan dia 9. Okey, B, y sama dengan 3. Y sama dengan 3 ni dy dx dia, kecurunan dia kosong. Kalau saya lukis y, x, dia macam ni, y sama dengan 3. Jadi kecurunan dia kosong. Itulah kecurunan dia kosong. C, kalau saya ada y sama dengan 3x kuasa 3, dy per dx akan 3 kali 3 turun 3 darab 3 x kuasa 2. Jadi 9x kuasa 2. Macam tu. Boleh. C, D, y sama dengan 1 per 2x kuasa 2. Jadi saya ubah dia ni 1 per 2 x kuasa negatif 2. Jadi dy per dx buat naik. Jadi negatif 2 setengah x kuasa negatif 3. Kuasa dia tolak 1. Cancel negatif 1 per x kuasa 3. Macam ni. Lepas tu D, E, y sama dengan 5 per 4x kuasa 2. Ni ada pemalar macam ni. 5 per 4 ni x kuasa negatif 2. Jauhkan dia sikit. Jadi kita buat dy per dx akan dapat negatif 2 5 per 4 x kuasa negatif 3 tolak 1. Jadi kalau saya cancel kat sini, negatif 5 per 2 x negatif 3, jadi negatif 5 per 2x kuasa 3. Ni dy per dx untuk 1. Boleh. Revision. Okay. Ni. Soalan 2. Kalau saya ada y dengan 3x squared tambah 4x tambah 5, dy per dx 6x tambah 4. Revision. Ni A. B, kalau saya ada y sama dengan 3 tolak x kuasa 2, saya boleh pecahkan dia atau macam ni. Lepas tu saya kembang-kembang, atau saya pecahkan dia 3 kuasa 2, 9 tolak dengan 6x tambah dengan x kuasa 2. dy per dx tolak 6 plus 2x. B. C, kalau saya ada y sama dengan 2x tolak 1 x tambah 3, saya boleh kembangkan dia, puncukkan dia 2x kuasa 2 tolak dengan 6x tolak dengan tambah. Ini dengan ni tolak dengan x, betul? Lepas tu tolak dengan 3. Jadi 2x kuasa 2 tambah 5x tolak 3. Ni y. So dy per dx tambah dengan 4x tambah 5. Siap.
Ni siap. C. D. Kalau saya ada tukar pen bagi dakwat dia masuk balik. Y sama dengan 2x kuasa 3 tolak 5 x. Yang ini saya pecahkan 2x kuasa 3 per x tolak 5 per x, ataupun boleh buat bahagi UV, boleh juga, ini pun boleh juga. So kalau saya pecahkan, sini akan dapat 2x kuasa 2 tolak 5 x kuasa negatif 1. Jadi dy per dx sama dengan 4x tolak dengan kat sini tambah 5 per x kuasa 2. Turun bawah sekali bawah. D. Soalan 3. A. Y sama dengan x kuasa 2 tolak 1. Ini kita boleh kembangkan tolak dengan x, y. So dy per dx sama dengan 3x kuasa 2 tolak 1. X jadi 1. Okey. B. Bila y sama dengan x kuasa 3, x kuasa 2 tolak 1 kuasa 2. Yang ni tak boleh. Sebab ini kuasa 2, kalau nak kembang dia jadi panjang. Lepas tu darab semua setiap satu. Atau kita guna UV. Hasil tambah. So dy per dx yang depan ni U, yang belakang ni V. Jadi saya ambil kopi belakang x kuasa 2 tolak 1 kuasa 2. Kopi belakang differentiate depan. So 3x kuasa 2 plus kopi depan differentiate belakang. Differentiate belakang tu yang ni lah. So 2 x kuasa 2 tolak 1 tolak ni. Lepas tu differentiate dalam ni 2x. Macam tu. Jadi kalau kita kemaskan 3x kuasa 2, x kuasa 2 tolak 1 kuasa 2 tambah 2 kali ni 2x kuasa 4 ni 2 kali 2 4x kuasa 4 x kuasa 2 tolak 1. Okey. Kalau nak kemaskan lagi x kuasa 2 keluarkan dengan x kuasa 2 tolak 1. Kat sini ada 3 dengan x kuasa 2 tolak 1. Kat sini saya dah keluar x kuasa 2. Ada 4x kuasa 2 je. Sebab ini saya dah keluar. Factorize. Jadi x kuasa 2 tolak 1. Kemaskan yang kat dalam ni je lah. So 3x squared tolak 3. 3x squared tolak 3 tambah dengan 4x squared. Tambah pula. Jadi x kuasa 2 tolak 1. Kat sini 7x squared tolak 3. Macam tu. Okey. Ni revision. Sebelum kita buat soalan-soalan SPM tu. Jadi saya guna pen lain pula. Tadi saya dah buat apa? 3C Y sama dengan 4x tolak 1 x tambah 3 so 2. Ini pun boleh U di atas, V bawah. So dy per dx sama dengan buat per panjang bawah V squared. V squared bawah ni ialah x squared tambah 3 ni kuasa 2. Copy belakang 2 tambah 3. Differentiate depan tolak copy depan differentiate belakang. Macam tu. Jadi sama dengan x kuasa 2 tambah 3 kuasa 2. Depan tu dia akan jadi 4x kuasa 2 ni saya darab sini tambah dengan 12 ni ya. Tolak dengan 2 kali 4 8x kuasa 2 tambah dengan
2x. Sini. Jadi kalau saya nak kemas yang bawah x kuasa 2 tambah 3 kuasa 2. Yang atas dia 12 tambah 2x tolak dengan 4x kuasa 2. Macam ni je lah. Biar je lah macam ni. Okey. C. Soalan 4. Kalau saya ada y sama dengan 7x tambah 4 kuasa 3. Macam ni. Saya nak differentiate dia. Takkan saya nak kembang dia banyak-banyak. Kuasa 3 ni panjang kot kalau kita kembang. Jadi dy per dx sama dengan macam biasa 3 turun bawah 7x tambah 4 kuasa 2. Lepas tu differentiate dalam ni 7. Jadi kalau kita kemas 3 7 21 7x tambah dengan 4 kuasa 2 dy per dx. Siap? Boleh. Lepas tu B. Kalau saya ada y sama dengan 2 per 2x tolak 3 kuasa 3. Ini saya kena bawa naik atas 2x tolak 3 kuasa negatif 3. 3 ni bawa naik atas jadi negatif 3. So dy per dx sama dengan negatif 3 darab 2 yang ni. Copy dalam ni kuasa tolak 2 tolak 4. Negatif 3 tolak 1. Ni differentiate dalam lubang. So akan jadi 2 darab 2 4 4 kali 3 12 negatif 12 2x tolak dengan 3 kuasa negatif 4. Jadi negatif 12 per 2x tolak 3 kuasa 4. So okay, boleh. C. Y sama dengan 1 per 2 1 tolak 3x kuasa 4. Okay. Saya bawa naik ke atas yang mana tidak berkenaan. Saya letak dia kat bawah 1 tolak 3x kuasa negatif 4. Atau saya letak kat sini bagi setengah 1 tolak 3x kuasa negatif 4. Okay. dy per dx sama dengan negatif 4 darab setengah darab dengan 1 tolak 3x kuasanya tolak 1 dalam negatif 3. Jadi kat sini 4 kali 3 12. 4 kali 3 12 12 bagi 2 6. Negatif-negatif hilang. 1 tolak 3x kuasa negatif 5. Jadi 6 per 1 tolak 3x kuasa 5. So dy per dx. Okay, kalau silap bagi tahu saya. Saya pun buat laju-laju je ni. Division. Okay. Masuk pada soalan-soalan SPM. Sebab bila kita nak buat soalan-soalan ni, SPM ni, kita kena tahu basic-basic tu. Kalau tak boleh nak buat juga. Okay, soalan 1. Given that y sama dengan 14x 5 tolak x. Calculate the value of x. Maksudnya saya cari dy per dx. Ini saya kembangkan dulu 14x 14 akan jadi 70x tolak dengan 14x kuasa 2. Kalau saya differentiate 70 tolak dengan 28x. Okey, maksimum atau minimum saya sama dengan kosong. Perkataan maksimum atau minimum mesti sama dengan kosong. Nanti saya akan dapat negatif 28x sama dengan negatif 70. So x sama dengan 5 per 2. Cari nilai maksimum bagi y, gantikan. So bila x sama dengan 5 per 2, ganti kat dalam tu y sama dengan 14. X 5 per 2 5 tolak 5 per 2 akan dapat jawapan sini 175 per 2. Okay, soalan 2. Soalan 2.
Given that y sama dengan x squared tambah 5x. Untuk cari small change, perubahan kecil dalam y. Bila x increase daripada 3 kepada 3.01, so delta x-nya 0.01. Jadi kita buat dy per dx dulu, 2x tambah 5. Okay, dia kata small change in y. So delta y bagi delta x sama dengan dy per dx. Ni kena tahu. Saya ambil delta y sebagai subjek, so dy per dx darab dengan delta x. Delta y dy per dx ialah yang ini. So dia mention sebagai x je sama dengan 3 kan. X dia 3, jadi 2, 3 tambah 5. Ini 0.01. Jadi kalau saya tekan kalkulator dapat 0.11. Ini semua soalan SPM. Soalan 3. Differentiate d per dx 3x squared 2x olak 5 kuasa 4. Pakai ruang tak ni? Saya rasa macam pakai ruang, tapi tak apa. Tak boleh lah. Kena pakai kertas baru sebab dia pakai ruang. Jadi apa tadi? Soalan 3 ya? Soalan 3. Differentiate dia bila macam ni, macam tu, dia kena macam ni lah. Dx. Lepas tu korang buat 3x squared 2x tolak 5 kuasa 4. Gaya menulis tu. Gaya menulis. Okay, sama juga sini u tadi. U. Sini v. Sebab kita tak boleh nak kembang kuasa 4 ni. Jadi macam mana tadi? Sama dengan copy belakang 2x tolak 5 kuasa 4. Differentiate depan 6x tambah copy depan differentiate belakang 4 2x tolak 5 kuasa 3 2. Jadi kat sini kemaskan 6x tak kat depan, so 2x tolak 5 kuasa 4 tambah 2 kali 4 8, 8 kali 3 24x kuasa 2 2x tolak 5 kuasa 3. Lepas tu kita kemaskan 6x saya keluarkan lagi berapa? 2x tolak 5 kuasa 3. Kat sini tinggal 2x tolak 5 je. Sebab kalau saya darab ni saya dapat ni. Lepas tu plus dengan 6 kali 4 4x dapat sini. Ini saya dah keluar semua. Jadi macam ni. So 6x 2x tolak 5 kuasa 3. Ni 6x tolak 5. Saya letak kat depan 6x. Lepas tu 6x tolak 5. Lepas tu 2x tolak 5 kuasa 3. Okey, ni siap. Macam ni soalan SPM ni. Okay, soalan 4. Soalan 4. Soalan 4. Y sama dengan 3x tambah 2 per x. Ini saya mesti tukar dia. Bukan tukar, naikkan dia. Senang. So saya differentiate saya dy per dx. Saya belum buat apa, saya dah differentiate. Saya belum tengok soalan lagi macam mana. Tolak dengan 2 per x kuasa 2. Mesti punya differentiate. Dia beri kita given y increase at the constant rate of 4 unit per second. So dia y per dt dia bagi sebagai 4 rate 4 unit per second. So dy dt. Jadi bila x sama dengan 2, soalannya tanya find rate of change dx dt. Rate of change, perubahan kadar perubahan, jadi dx per dt. So dx per dt sama dengan buat rumus macam ni. So dx kat sini, dt kat sini, dy kat sini, dy kat sini. Okey, jadi dx per dy sini dy per dt dah ada, dx
Saya ambil kat sini dulu, dy per dx. Dia mention sebagai x ni sama dengan 2. So, 3 tolak 2, 4. Jadi apa ni? 3 tolak setengah. 3 tolak setengah. Betul tak? Saya punya pengiraan tu betul tak? Sekarang mengarut pula. 3 tolak dengan setengah. 1, 2. 5 per 2. So, sini 5 per 2. Jadi, ni dy per dt. Kalau saya nak ganti kat sini, dy per dt ialah 4. Dx per dy. Dx per dy dia terbalik. 2 per 5. So, dapat 8 per 5. Ya Allah, 8 per 5. Okey, ni unit pesaan. Tak payah buat unit. Ni soalan 4. Soalan 5. Soalan 5. Hx 1 per 3x tolak 5 kuasa 2. Dia nak sini. So, saya apa nama? Saya differentiate dulu, bawa naik atas. -2. So, H ni differentiate sekali. Calik ni bukan fungsi tau. Calik. Maksudnya sekali differentiate. So, -2. 3x tolak 5. -1. 3. Jadi, dekat sini -6. 3x tolak 5. -1. Jadi, saya bawa kat sini. Oh, dia nak pakai. Saya nak pakai lagi H. Calik lagi sekali. So, 6. Jadi 3x. Dia tolak bukannya 1, 3. Ini 3. Tolak 5, tolak 4. So, dekat sini 3. Okey. Differentiate yang dalam, tak kat luar. Jadi ada 18. 3x tolak 5 kuasa -4. Ataupun Hx ni sama dengan ada yang tak kena tak saya ni? -6. 3x ni. So, -18. -3 dengan 6, 18. Yang tu lah. Udah ni. Ya. Saya salin balik. Ini ialah 3x tolak 5 kuasa -3. Jadi, kalau saya buat macam ni, -3 kali 6, -18 positif. 3x tolak 5 kuasa -4. 3 kat sini. Jadi, saya pun letak sikit kat bawah. 18 kali 3, dia 54 per dengan 3x tolak 5 kuasa dengan 4. Okey, kalau saya ganti dengan 1, H 1 sama dengan 54 bahagi 3, 1 tolak 5, 4 akan dapat jawapan 27 per 8. Okey, soalan 5. Soalan 6. Soalan 6. V sama dengan 1 per 3 H kuasa 3 tambah 8 H. dV per dH. Ya Allah. Apanya lah. Mak ai Cikgu Aya ni plus 8. Jadi kat sini H squared plus 8. Ni dV per dH. Soalan tanya.
Ini dia tengok unit pun dah tahu ni. 10 cm3 ni mestilah dV per dt dengan 10. Dia nak kita cari rate of change height tinggi. So dH per dt, kita kena cipta rumus. Tengok sini dH dt dV dV. Okey. Nanti kita nak isi benda ni. dV dt 10, yang ini dH dV yang ni. Bila H-nya 2. Bila H-nya 2, dV per dH sama dengan 2 kali 2 pada 12. Jadi kalau saya nak ambil dH itu 1 per 12 dengan 10. Akan dapat 5 per 6. Siap soalan 6. Soalan 7. Okey ya, ada sikit revision kan. Soalan 7. Soalan 7. Y sama dengan X tolak 5 kuasa 2. dy per dx sama dengan 2x tolak 5 kuasa 1. Akan dapat ni sama dengan, given that gradient of the normal P is negatif 1/4. Dia M1 darab M2 sama dengan negatif 1/4. Maknanya kalau ni 1/4, M yang satu lagi ni ialah 4 saja. So sini sama dengan 4. M ni ialah gradient. Ni pun gradient. So dekat sini kita akan dapat X tolak 5 sama dengan 2. X sama dengan 3. 3. Apa? 7. Jadi dia nak tanya koordinat of P bila X sama dengan 7. Bila X sama dengan 7. Aduh, Cikgu Aya ni 5 kuasa 2. Jadi 7 tolak 5, 2 kuasa 2, 4. Jadi koordinat 7, 4. Siap. Ni P. Soalan 8. It is given that Y sama dengan 2 per 3, U kuasa 7. U pula sama dengan 3X tolak 5. Ni dy per du sama dengan 7, 2 per 3, U kuasa 6. Du per dx sama dengan 3. Ini sama dengan 14 per 3, U kuasa 6. Ini dy per du. Okey, kalau saya nak dy per dx, macam mana nak cipta? Buat macam ni, macam ni. So dy dx kat sini, du kat sini, du kat sini. Lepas tu kita isi dy per dx. dy per du ialah ni. Kalau saya terbalikkan 3 per 14, dy per du, u kuasa 6. Du per dx 3. Betul. dy per du. Pasal apa saya nak terbalikkan dy per du? Memang sini dy per du. Silap. Saya silap kat sini ya. Tam. Saya nak lubang. dy per du ialah ni. 14 per 3 u kuasa 6. Ini 3. So saya cancel akan dapat 14 u kuasa 6. 3 ni cancel dengan ni. Jadi 14 u ialah 3x tolak 5 kuasa 6. Saya ganti balik u kat sini. So sini ialah dy per dx. Siap. Apa? Soalan 9. Soalan 9. Y sama dengan 3x squared tambah x tolak dengan 4. A dy per dx sama dengan 6x tambah dengan 1. Bila dia tanya bila x sama dengan 1, dy per dx 6, 1 plus 1, 7. Okay, B. Express approximate change. So the
in Y. So delta Y per delta X sama dengan dy per dx. Jadi in Y dia kata, so dy per dx darab dengan delta X. Jadi dy per dx saya ialah 7. Delta X saya ialah 1 plus P minus 1. So delta X saya sama dengan P. So P sama dengan 7P ya. Soalan 10. Dia beri dy per dx sama dengan 3k x plus 5. Gradiennya 2. The gradient 2 is 9. So maknanya x sama dengan 2. Dy dx ni sama dengan 9. So dy per dx 3k 2 tambah 5 sama dengan 9. Jadi 6k sama dengan 9 tolak 5 4k sama dengan 2 per 3. Siap. Soalan 11. Y sama dengan x squared tolak 32x tambah 64 has a minimum point apabila x sama dengan P. Bagi cari the value of P. So 2x tolak 32. Minimum, mention minimum maksimum dia sama dengan kosong tau. So 2x sama dengan 32, x sama dengan 16. Jadi P sama dengan 16. Okey, siap. Soalan 11. Soalan 12. Laju ke? Revision kan? Soalan 12. Budak pompo yang laju sikit dia punya ni, boleh lah. Boleh study terus. Sebab nanti bila korang pun faham, korang belajar ni. So, Y sama dengan 16 per X squared. Dy per dx bawa ke sini 16x negatif 2. So dy per dx sama dengan negatif 32 per x kuasa 3. Saya terus buat turun bawah. Okay, soalannya dia tanya apa? Soalan apa ni? 12. Approximate in Y apabila x berubah daripada 4 kepada delta x sama dengan h. So jadi delta y per delta x sama dengan dy per dx. Saya nak approximate in y. So delta y sama dengan dy per dx darab delta x. So dy per dx yang ni gantikan sama dengan 4. So bila x sama dengan 4 ni, bila x sama dengan 4, dy per dx sama dengan negatif 32 bahagi 4 kuasa 3. 4 kuasa 3 4 kuasa 3 biar dulu gantilah kat sini. Negatif 32 per 4 kuasa 3 ganti dengan h. Sini delta H. Ni kalau saya kemaskan dapat negatif setengah H. Inilah jawapan. Soalan 13. Saya ada Y dengan X kuasa 2 tolak 5X. Lepas tu saya ada ini negatif X plus 12. Ini berapa gradient? Negatif 1 kan? Berapa gradient normal? 1. Okay. Dy per dx 2x tolak 5 sama dengan soalan 13 ya. Parallel. The normal of the curve ini point P parallel to the straight line tu. So sama dengan 1. Jadi 2x sama dengan 6, x sama dengan 3. Jadi point dia bila x sama dengan 3, x sama dengan 3, y sama dengan, masuk kat dalam ni 3 kuasa 2 tolak 5 3 akan dapat negatif 6.
Jadi point saya 3 negatif 6. Jadi kalau saya nak buat persamaan baru, Y tolak dengan Y tambah dengan 6 sama dengan kecurunan tadi negatif 1, X tolak 3. Ni saya kemaskan dapat negatif X tolak dengan 3. Negatif X tolak dengan 3. Soalan 13 settle. Kita sambung semula soalan 14. Soalan 14 ni blok cube. Kita lukis sikit cube. Tetap. Hebat dah saya lukis. Kalau saya ada Vx cube, kalau saya nak buat dv per dx, akan dapat 3x squared. Dia melt, cair pada 9, so dv per dt sama dengan 9.772. Dia cair. So soalannya, kita cari find the rate of change of x. So dx per dt sama dengan, mana saya nak cipta dx dt dv. So buat situ dx per dt. Apa yang ada? dv dt dah ada 9.72. dx per dv yang ni saya ambil kat sini, dv per dx sama dengan 3x squared. Bila x sama dengan 12, saya ganti kat sini 3, 12 kuasa 2 kat sini. Lepas tu saya letak kat sini 3, 12 kuasa 2. Tekan calculate. Korang rasa apa silap saya? Turun bawah. Sebab sini dx per dv. Ni dv per dx 1 per 3. 12 kuasa 2. 9.72 sama dengan negatif 0.0225. Sebab apa negatif? Melt. Siap. Ni soalan 15. Y sama dengan 2x, x tolak 6. Semua ni soalan SPM ni. Jangan main. 2x kuasa 2 tolak dengan 2 kali 6, 12x. So dy per dx 4x tolak dengan 12. Soalan A. Siap. Soalan A. Lepas tu soalan B dia, the value of x, B. So 4x tolak dengan 12 dengan 0. X sama dengan 12 bagi 4, 3. Siap. C dia, minimum of y, masukkan. Bila y, x sama dengan 3, masuk kat sini. 2, 3 kuasa 2 tolak dengan 12, 3. Akan dapat negatif 18. Siap. Soalan 15. Soalan 16. Soalan 16. Volume of sphere. Sphere ni dia dah given rumus ni. Dia tahu, tak ingat kita ni. So dv per dj 3, 4 per 3 pi j kuasa 2. Jadi cancel 4 pi j kuasa 2. Lepas tu dia given kat kita ni volume. Unit dia ada tu. So dv per dt sama dengan 12.8 pi. Lepas tu dia find the radius of the sphere. The radius of the sphere. So saya nak cipta dv dj sama dengan dv dj dt dt. dv dj 4 pi j kuasa 2. dv ni 12.8 pi. dt dj sebab saya ada radius, saya tak saat ni 0.2 ni ialah radius. Find the radius, assume the radius is at the rate ni. So dr dj dt sama dengan 0.2. Jadi kalau saya nak dt dj 1 per 0.2. Saya cancel pi ni.
Cancel ni, bawa kat sini. So, saya akan dapat J squared sama 16. J sama dengan plus minus 4. Oleh itu, J sama dengan 4. Soalan 17. Soalan 17. A dy per dx sama dengan 2x tambah 2 negatif 1 dengan 6. So, dia nak apa? Find y. Oh, ini integrate. Saya integrate ni, dalam kepala saya akan buat macam ni. Sorry lah, termasuk integration kat sini. C. Boleh lah 6 ya. Sini cancel 2 negatif 1. 2 tambah 2 negatif 1 plus C. Jadi akan tengok C sama dengan 7. Jadi Y sama dengan X squared tambah 2X tambah 7. B. Sebab dia ada tu. Dia kata cari nilai X bila X squared D squared Y per dx squared sama dengan kat sini 2. 2, so 2 kat sini plus dengan X tolak 1 dy per dx ialah 2x tambah 2 tambah dengan Y saya yang ni X squared dia campur ni 7 tolak 8 saya buat sini dengan kosong. Kalau saya kemas ni saya akan dapat 5x squared tambah 2x tolak 3 sama dengan kosong. Jadi saya factorize dia 5x tolak 3 x tolak tambah 1 dengan kosong. Jadi x sama dengan 3/5, satu lagi x sama dengan negatif 1. Soalan 17. Soalan 18. Gradient function. So dy per dx. Gradient function tu dia punya keyword dia ini tau. Melalui 1 negatif 12. Tulis kat situ. Equation of the curve. Equation of the curve ni saya nak cari y. Jadi saya kena integrate. Sebenarnya bezaan pengamiran ni dia macam adik-beradik. Jadi saya kena integrate. Jadi 3x kuasa 3 per 3. 2 per 2 tambah C. Kemaskan sikit lah. X kuasa 3 tolak dengan 6 bahagi 2. 3x kuasa 2 tambah C. Lepas tu saya nak cari nilai C. Saya letak negatif 12. 1 kuasa 3 tolak 3. 1 kuasa 2 tambah C. Jadi saya akan dapat nilai C saya sama dengan negatif 10. Jadi persamaan saya Y sama dengan yang ni. X kuasa 3 tolak 3x kuasa 2 tolak 10. Siap. A. B. Dia nak coordinate of the turning point. Turning point ni titik pusingan. Turning points. Maksimum atau minimum. Ambil yang ni. dy per dx. 3x kuasa 2 tolak 6x sama dengan kosong. Saya keluarkan x tolak 2 sama dengan kosong. X sama dengan kosong. X sama dengan 2. Jadi kalau saya nak ambil nilai y dia, saya ganti. Bila x sama dengan kosong, saya ganti dalam y ni. Y yang saya cari ni. Kosong kuasa 3 tolak dengan 3. Kosong kuasa 2 tolak 10 dengan negatif 10. Jadi saya ada point kat sini negatif 10. Salah, terbalik. Kosong negatif 10. Jadi bila x sama dengan 2 pula, saya ganti y sama dengan 2 kuasa 3 tolak 3, 2 kuasa 2 tolak dengan 10. Ini akan sama dengan tak tahulah negatif 14 kot. Jadi ubah kat sini 2 negatif 14. Kira balik kalau salah beritahu saya. Okay, ada 2 point. Jadi saya nak tahu yang mana maksimum atau minimum. Saya bezakan d squared y per dx squared. Kat sini saya akan dapat 6x tolak dengan 6. Saya test untuk titik ni. Bila x sama dengan kosong,
D squared Y per DX squared sama dengan kosong negatif 6 jadi less than kosong. Maka kosong negatif 10 ni maksimum. Bila X sama dengan 2 D squared Y per DX squared ni sama dengan 2, 6, 2 tolak 6 dia positif. Jadi maknanya 2 negatif 14 ni minimum. Ni soalan kelas 2. Okey. Boleh. Okey, tu ajalah untuk saya hari ni. Nanti soalan 19 ni saya bagi jawapan je. Korang buat sendiri. Okey, tu revision untuk differentiation dan ataupun pembezaan. Dah penat dah Cikgu Aya ni sebenarnya. Itu sebab soalan 19 nanti saya letak jawapan je ya. Dia ni pasir. Sudah tengok sebenarnya kat pasir. Okey, tu je. Terima kasih kerana menonton dan memberi perhatian. Study. Dan semoga ilmu yang Cikgu Aya bagi hari ini akan bermanfaat pada korang semua. Dan jangan lupa subscribe. Dan tekan loceng notification supaya channel ni akan terus berkembang, insyaAllah. Study. Sebab cuba kalau tengok FB Cikgu Aya rajin je share dengan anak murid Cikgu Aya yang dah pergi ke sana kemari tu. Baru ni buat Google Meet dengan budak US, budak SEMESTI yang sedih kat US. Best tau. Lepas tu dengan budak yang study medik kat India. Boleh tengok kat FB Cikgu Aya. Cikgu Aya ada FB, ada Insta. Lepas tu Cikgu Aya suka share benda-benda macam ni. Okey, itu aja daripada Cikgu Aya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.